Okay guys, dalam video kali ni aku akan unbox satu gun pelakik yang memang tengah hangat dekat pasaran sekarang, yang memang rata-rata banyak kedai dah habis stok lah, iaitu Gundam Arduino. Okay, Gundam ni memang kat Malaysia memang kebanyakan kedai dah sold out, tinggal tunggu second wave lah. Banyak lagi yang tak dapat lagi sebenarnya. So banyak kedai tengah open pre-order untuk second wave punya stok lah. So aku bertuah agak lah dapat, sebab aku dah pre-order lama dah, 2-3 bulan lepas kot. So inilah dia dia punya box art. Dia memang mengancam lah. Bawah cantik, tapi cuma dia nipis sikit, walaupun dia besar tapi dia nipis. Kalau nak comparekan dengan size Sazabi punya kotak, tak muat lah kamera. Okay, Sazabi lagi tebal lah daripada New Gundam. Okay, kita lupakan Sazabi jap, fokus ke Arduino ataupun nama saintifik dia RX-93V Gundam. Okay, so macam biasalah kotak dia ni detail pasal dia punya gimmick, punya posing dia, apa yang korang boleh post, contoh-contoh dia. Okay, harga dia aku dapat dalam 100 setengah. Aku pre-order dengan satu kedai ni kat Facebook, Station Wensin. So pre-order dengan dia aku dapat 100 setengah. Saya dapat free stand lagi. Jom kita tengok ada berapa banyak runner kat dalam ni. Okay, so bag yang pertama ada part putih ni, grey frame dengan kuning. Pertama, bag kedua, bag ketiga, bag keempat, dan bag kelima. Ok lah, not bad lah. Dia punya parts dia banyak juga lah, tapi tak sebanyak Sazabi rasanya. Ok, ni macam biasalah Bandai punya iklan untuk SD kit, kopi yang minat. Ok, ni manual dia. Biasalah manual RG, depan muka dia dan belakang untuk stiker guide dia. Senang sangat. Ok, start dengan kaki. Apa? Korang tengok, kaki je dah 5 pik. 1, 2, 3, 4,5 page lah untuk buat kaki dia. So memang part kaki dia memang complicated lah ni. Sebab kalau korang tengok review-review yang lain, tengok ni punya sliding armor dia, tak nampak pun, nanti jadi aku tengok lebih dekat. Memang complicated lah kaki dia. Buat kaki, buat pinggang, terang sangat ya. Ok, buat pinggang, badan dia, tangan dia, and then bawa kepala. Ok, kepala last sekali. And then backpack dia, weapon and shield, and then dia punya last sekali ni lah fin funnel dia. 6 biji fin funnel, korang kena repeat, pasang benda yang sama. Ok, jom kita tengok apa ada dekat dalam plastik ni. Ok, so runner pertama, runner A. So basically ni runner untuk inner frame kaki dia, skirt dia, badan dia. Ni merah, dan ni punya lah missile dia. Yang beam saber pink, and then ni bahagian mata dia hijau. Ok, ni runner A. Runner B kecil je. So ni part daripada, aku rasa ni daripada untuk fin funnel dia lah. Runner C, mana colour putih. So ni fin funnel dia, ada 12, ada 6 lah, dia combine kan jadi 6. So ni part kaki dia, detail nice. Memang untuk panel line tu banyak agak lah sebenarnya. Ni boleh banyak, sini banyak. Dia punya fin funnel dia pun memang banyak untuk panel line. Runner D. Ok, runner D ni basically untuk shield dia, kepala dia. Ni dia punya bazooka dia. Ok, tu runner C. Runner E. Aku terskip ke? D. Oh ni D, sekali lah. Ni D, ini E.
Ok, ni pun part daripada fin funnel dia lah. Color biru gelap, biru gelap. Runner F. So dia basically color biru dekat gundam dia lah. Kaki dia pun bahagian kaki dia, bazooka dia. Runner G ni inner frame lah. So kalau korang perasan, Argino ni memang tak ada pre-built inner frame lah. Macam RG sebelum-sebelum ni memang dia akan ada satu runner yang memang dah ada frame yang memang korang pusing-pusing jadi inner frame kaki dia. So ni kali ni memang tak ada, memang dah macam level master grade lah. So semua kita kena pasang sendiri. Okay, and then next is dia punya inner frame juga. Tanggal lagi. Tertanggal part ni, part H16 cabut. Okay, runner I yang color kuning, semua color kuning. So sini dia punya, korang nampak dia punya V-fin dia tajam, cantik, mencun lah. Okay, ni semua sini part-part fin funnel dia. Ni punya chest dia. Runner J ni pun kaki juga. Kaki ni pinggang dia ni, kepala dia detail juga. Runner K ni dia punya skirt lah, bahu dia color putih. Asal ni tak ada, dia punya putih kalau rasanya satu color je kot. Sebab putih dia macam selalunya kalau RG dia akan ada two tone of white. Ni macam ada beza sikit lah, sangat sikit, tak pasang sangat. Korang boleh tengok ada very sikit lah beza dia. Ada two tone, ni kan satu tone je, ada dua tone. Ni putih, ni macam kelabu sikit. Dan runner apa ni, runner L last. Tak last lah, ni ada beam saber selalu yang malas lah. Ok, ni runner L. Tangan dia ada 1, 2, 3, 4, banyak agak lah, banyak jenis tangan. Genggam, buka, pegang trigger, tangan trigger, dan juga tangan yang untuk pegang beam saber. Alright, ni connector untuk stand dia ni. Okay, and then ni macam biasalah, beam saber, tak ada apa yang menarik. Then stiker dia, so better korang dapatkan water slide lah. Aku rasa dah ada kedai yang jual, brand Darling. So sini stiker ni, kalau korang tak nak pakai water slide, ni ok lah, kualiti dia tak apa cantik sangat. So itu saja untuk bahagian runner dia. So ni manual dia lah, macam biasa. Ni yang aku cakap tadi tu, sliding armor. Kau bengkokkan kaki dia, banyak gila part yang bergerak, semua sliding, sini sliding, sini sliding. So kita tengok macam mana nanti kita pasang. Harapnya memang so far review semua cakap best lah, tak ada, very sturdy. So tunggukan next video aku pasang.